100 like setiap video. Penting untuk algoritma dan kebahagiaan admin. Buka video, tekan like. Lepas tunak tengok video lain, suka hati Anda. Kedah akhirnya usir keluar Bintang dan Messi Kedah, Farhan Roslan. Farhan Roslan, biar jasa jadi kenangan. Kedah Darul Aman FC merakamkan ucapan penghargaan. Dan terima kasih kepada Muhammad Farhan bin Roslan, yang telah mencurahkan segalanya dan perjuangan sepenuh hati. Sepanjang bersama skuad hijau kuning sejak musim 2014, kelincahan Farhan Roslan di bahagian sayap, dalam saingan Piala Malaysia bersama skuad utama, jadi sebab dia diberi gelaran Messi Kedah. Farhan bermula apabila mewakili pasukan futsal Kedah pada musim 2013. Kesungguhan beliau akhirnya mendapat perhatian pengurusan. Ditawarkan kontrak penuh bersama skuad utama. Kemuncak kerjanya adalah dipanggil bersama skuad Harimau Malaya pada tahun 2019. Dan disenaraikan bersama skuad kebangsaan bawah 21 dan 23 tahun. Farhan Roslan, Anda selamanya hijau kuning. Persaingan sengit di bahagian serangan, dan kecederaan hatkan aksi Farhan di penghujung kontrak. Dia dipinjam ke pasukan Liga Super Perak musim ini, bagi memberi lebih minit permainan. Dia jaring 1 gol dalam 8 perlawanan dengan Perak. Di Kedah, Farhan Roslan merekodkan 64 penampilan, dan 6 gol bersama Kedah Darul Aman. Farhan Roslan, Anda selamanya hijau kuning. Dalam perkembangan lain, Pineng FC bertindak kutip ramai pemain utama. Dari pasukan tersingkir musim ini, Perak dan Yuai Tiam. Antara nama utama dibawa masuk, ialah penjaga gol kebangsaan Hafizul Hakim, pemain tengah Sabah, Azizan Nordin, pemain Kedah Faizat Ghazli dan Fairuz Zakaria, pertahanan Perak Rafiuddin Roslan dan Adi Praok, serta bekas pemenang gol Puskas FIFA Fai Subri. Berita baik untuk penyokong Pineng karena 3 import Brazil, Casagrande, Hendrik dan Rafael Vitor kekal dengan Harimau Kumbang musim 2022. Pineng juga telah jumpa pengganti Seriden Boboev. Harimau Kumbang tanda tangan Muhammad Gadar Baharu, Hilal El Helwe. Dilahirkan di Jerman, Hilal mewakili Lubnan sejak 2015. Hilal pernah bermain di Liga Bawahan Jerman dan Liga Gris. Musim lepas, dia hanya bermain 7 perlawanan dan jaring 2 gol. Nama Hilal El Helwe mesti pernah diingati penyokong Harimau Malaya. Hilal jaringkan gol kemenangan lawan Malaysia pada 2018. Gol itu berjaya bawa Lubnan ke Piala Asia 2019. Malaysia pula tersingkir di bawah kendalian Nelo Vingada. Boleh bermain di posisi penyerang dan sayap. Hilal El Helwe mempunyai ketinggian lebih 6 kaki. Dengan Casagrande telah berumur 36 tahun. Hilal dilihat mampu isi kekosongan Seriden Boboev.